Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Itu orang panggil wahdatul wujud, wahdatul syuhud. Wahdatul wujud itu Allah, wahdatul syuhud itu Nur Muhammad. Sebab apa wahdatul syuhud? Syuhud kita pandang kita seluruh alam semesta ni sudah mesra dengan Nur Muhammad. Jadi mana apa hakikat yang kita pandang semua ni? Hakikatnya kita pandang apa dah? Pandang Nur Muhammad memandang nur Muhammad nur Muhammad sebagai rahsia Allah taala sebab itu hati kita dapat kembali kepada Allah ini cara perjalanan orang-orang sufi syuhudlah kamu kepada makhluk tuan hikam kata apa barang siapa memandang kepada kainat memandang kepada makhluk masih lagi tak terpandang kepada kewujudan Allah taala kebesaran Allah Subhanahu wa taala maka ia dipanggil intimasul qalbi buta mata hati dia kita tengok, oh, kita beli kereta, kereta mamahai, oh, rumah besar-besar, oh, syok kita. Sikit pun tak terpandang kepada kebesaran Allah Ta'ala pada wujud benda yang Allah Ta'ala bagi. Hatta diri kita, buta mata hati kita. Kenapa buta mata hati? Ilmu tak ada. Itu yang saya kata belajar, belajar banyak-banyak. Belajar tauhid ini sampai terbuka betul-betul dapat keyakinan. Ada jalan dia ni. Insya-Allah sampai masa bila kita terbuka satu-satu kepahaman, Ulama tauhid ni cukup baik dah, cukup bagus dah. Daripada susun siap dah. Kita tinggal paham patu rasai. Rasai dalam diri kita. Ini tak merasai, mengaji tauhid pun tak merasai. Ha, ini saya buka dah sikit. Ha, perjalanan hakikat dia macam mana? Perjalanan cara syariat dia macam mana? Okey. Jadi dia kata padahal dikeranakan dengan satu kerana yakni sabit sifat ini bagi zat kerana berdiri ma'ani itu pada zat. Payah pahamannya tu. Dikeranakan satu kerana mana? Dikeranakan oleh sifat ma'ani. Jadi bila dikeranakan sifat ma'ani, sifat maknawiyah inilah sebagai sesuatu yang menambatkan sifat ma'ani tersebut kepada zat. Sifat maknawiyah yang menambatkan. Kaunuhu itu yang menambat. Bandingannya macam gam. Yang melekatkan gambar dekat dinding. Okey, jelas ah? Ha? Gam yang melekatkan gambar dekat dinding tu. Maujud ia pada zihin dan tiada maujud. Masa kata maujud, mana sungguh? Maujud ia pada zihin. Mana ada pada zihin sungguh kata pada pada zihin. Sifatnya ada pada zihin. Macam juga nur Muhammad. Nur Muhammad ni ada pada zihin, pada otak kita, nur Muhammad ni ada tak? Ada. Tak wujud pada kharid. Boleh pandang Nur Muhammad. Tak boleh pandang Nur Muhammad. Tapi yakin tak Nur Muhammad tu ada? Nur Muhammad itulah yang menambatkan di antara khalik dengan makhluk. Itu yang menambat. Okay. Itu kegunaan kita belajar sifat ma'nawiyah. Oh, rahmat besar. Ulama tu buat susun tu rahmat besar. Kalau dia pun tak susun macam ni, mampus kita tak faham. Kan? Kita memahami step kejadian. Kalau kita mengaji martabat tujuh nanti lagi nampak. Macam mana susunan kejadian sampai martabat insan. Baru kita nampak martabat yang ketujuh. Insan itu benda apa. Semua pusing daripada sini semua. Daripada Tauhid. Ha, bagi orang dah faham benda macam ni, masuk mengaji ilmu martabat tujuh. Nampak. Rahsia Allah Ta'ala pada diri kita tu nampak. Tinggal lagi syuhud banyak-banyak kepada Allah Ta'ala. Okey. Habis ya. Ayah ni bahasan empat sifat. Jadi dalam 20 sifat dia terbahagi kepada empat. Pertama narsiah, sifat dia satu saja, wujud. Yang kedua salbiah, dia ada lima sifat. Qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu bin nafsih, wahdaniyat. Ketiga ma'ani. Apa sifat dia? Qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar kalam. Yang keempat, maknawiyah. Apa sifat dia? kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, basiran, mutakaliman. Habis. 20 sifat aa, yang wajib bagi Allah Ta'ala. Okey, baru kita belajar sifat-sifat dia. Ha, kita belajar satu-satu. Ha, dia sebenarnya ada anak panah tu. Kan, anak panah. Nafsiyah, sifat dia apa satu? Naik ke sebelah kan. Salbiah, ha, sifat dia sebelah sini. Ha, Ma'aniyah, ha, sebelah kanan tu sifatnya. Tengok anak panah dia. Ya. Ha, jadi kita baca di per atas balik. 20 aqaid yang wajib. Jadi 20 aqaid yang wajib itu untuk kita mengenal makna la ilaha illallah. Kita mengenal mana insan. Terbezalah di antara khalik dengan makhluk. Dah terbeza dan tak terpisahlah di antara khalik dengan makhluk. Dah terbeza lepas tu tak terpisah. Kan? Terlampau rapat kita dengan dengan Tuhan kita, ok yang pertama 20 aqaid yang wajib yang pertama sifat wujud ada Allah Ta'ala ada Allah Ta'ala macam tadi lah bahasanya mana hal yang wajib bagi zat yang tak dikeranakan oleh satu kerana, saya dah terangkan tadi ataupun wujudnya apa dia ada pada pemikiran tak ada pada pandangan baik itu kalau ada Allah Ta'ala jangan cari ada Allah Ta'ala Jangan cari Allah Cari keyakinan tentang wujudnya Allah ha, Yang tu betul-betul baru, eh. baru dipanggil kita beriman Iman tu percaya Percaya tu bukan nak kena bukti Mata nampak depan mata baru kita percaya Tak Yakin tak kata dalam badan kita ada roh Yakin Cari doktor yang paling pakar sekali atas dunia Nak tengok roh Dia belah badan kita nak tengok roh kita macam mana Boleh Tak boleh Tapi benda tu ada tak ini yang boleh bercakap, boleh berjalan, boleh angkat apa semua ni. Itu membuktikan roh kita ada. Kenyataan dia tu ada. Kan? Okey. Itu wujud. Lawan dia sebelah, sebelah, sebelah nombor tiga tu. Lawan dia, 20 aqaid yang mustahil. Lawan dia, Adam. Apa mana Adam? Tiada. Allah tu ada, lawan dia tiada. Sebenarnya tiada tu kena atas apa? Kena atas kita faham. Allah Taala tu ada, yang tak ada tu kita. Ni ada di depan saya ni. Ada kita ada majazi sahaja, ada pinjaman sahaja. Ada pinjaman pada hakikatnya tak ada pun. Tak ada pun. Tu hidup macam wayang kulit. Wayang kulit tu diadakan oleh tok dalang. Yang wujud sebenar tu tok, tok dalang yang. Bergerak wayang kulit sebab tok dalang menggerakkan. Kenapa? Sebab dia tak ada. Tok dalam gunting-gunting apa semua macam mana buat patung wayang kulit, kulit kulit lembu tu. Lepas tu dia bubuh cat. Lepas tu dia gerak-gerakkan. Nampak tak? Itulah kita hidup di atas dunia. Sebiji. Hidup di atas dunia ikut skrip. Tahu skrip kita. Kita skrip ada dah. Di mana skrip kita? Di azali. Ataupun orang panggil Qobo Mubram kita. Pada A'yan Sabitah. Semua dah ada ketentuan perjalanan kita yang kita nampak wayang kulit. Tapi tok dalang kita tak nampak. Betul tak? Yang hebat yang ada tu sebenarnya apa dia? Tok dalang yang. yang lain tu kenyataan bagi tok dalang Betul eh. tak? Kenyataan bagi tok dalang. Macam mana patung tadi? Kalau tak ada tok dalang, macam mana bergerak kalau tak ada tok dalang? Itulah kita yang kita rasa bangga, kita rasa kita hebat atas dunia. Bukan ada apa pun. Tapi dah kita ni perasan seorang-seorang. Nah, kita perasan. Sebab kejahilan kita. Jadi mana mustahil itu mana tertegah tak ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mustahil mana tertegah ataupun tak ada tak sungguh pada Allah Taala. Yang kedua sifat kidam. Apa sifat kidam? Kidam artinya sedia. Sedia Allah Taala sedia Allah Ta'ala ni mana sedia Allah Ta'ala tak ada per tak ada permulaan hmm. tak ada permulaan ya Masuk kata sedia ni ada Allah Ta'ala tiada ada permulaan berbeza adanya kita adanya kita ada permulaan apa ada nutpah air mani Mustahil atas Allah Ta'ala baru. Okey, okay, saya, saya terangkan ya. Dalam ni dia tak cerita dalil. Jatuh hitam ni dia tak tak buat. Kena tambah ya. Keseluruhan, ambil ambil cara ringkas saja. Keseluruhan wajib bagi Allah Ta'ala sampai habis tu. Buat di bawah dia. Iaitu, dalil dia ada alam ini, ada makhluk ini. Ada alam ini atau ada makhluk ini. Ada ke dalam belakang? Oh, dia tak tulis. Saya tak, saya tak terlupa ni. Ada alam ini atau ada makhluk ini. Catit sendiri. Bila orang tanya apa dalil wujud Allah makhluk ini, apa dalil qidam Allah makhluk ini. Dalil baqa Allah taala makhluk ini, semua makhluk. 20 sifat itu semua makhluk dalilnya makhluk ini atau alam ini. Maksud kata alam ni mana lain daripada Allah, lain daripada zat Allah, lain daripada sifat dia, semua dipanggil makhluk alam. Bukan alam ni kena atas dunia. Alam ni kena atas selain daripada zat Allah dan sifat dia. Alam. Itulah dalil ada Allah Ta'ala. Kok mana alam? Ha, saya datangkan satu yang saya terangkan ini dipanggil dalil ijmal. Apa mana dalil ijmal? Dalil ringkas. Ringkas sahaja dalil ini. Memadai dah bagi orang mukallab. Ini yang hadir hari ini, ngaji ini. Yang hadir dalam masjid ini. Yang mendengar pengajian ini. Lepas dah parduain atas kita. Kalau orang tanya apa dalil ada Allah Taala? Kita jawab makhluk ini. Apa dalil qidam Allah Taala? Makhluk ini. Baqa Allah Taala makhluk ini. Nanti orang tanya, buktikan makhluk sebagai bukti wujud Allah, buktikan makhluk sebagai bukti qidam Allah. Aku tak tahu. Hukum taklifi atas kita untuk mempelajari ilmu tauhid dah lepas dah. Ni semua saya kata part lepas dah yang hadir sekarang ni, lepas dah. Nak hurai tak boleh. Tapi kalau tanya, apa dalil ada Allah Ta'ala? Tak tahu. Apa dalil qidam Allah Ta'ala? Tak tahu. Tak lepas para nu'ain. Ada dalil ada dua. Ada dalil ijmal, ada dalil tafsil. Yang saya sebut sekarang dalil ijmal. Dalil yang ringkas. Ringkas saja dalil ini. Apa dalil ada Allah Ta'ala? Qidam Allah Ta'ala? Bakal Allah Ta'ala? Makhluk ini. Okey, makhluk. Macam mana makhluk? Tadi awal pengajian saya dah terangkan, makhluk tak terlepas daripada dua. Jirim dan arat. Jirim dan arat. Arat berubah-ubah tak? Arat berubah-ubah. Macam pisang muda bila kita peram jadi masak, berubah jadi warna kuning. Kemana perginya hijau? Hijau pada kulit pisang tu. Kemana pergi dia? Itu orang panggil arat. Bila sampai masa-masa dia, dia berubah lah. Nak cari tak ada dah sifat kanak-kanak kita ni semua lalu biasa lalu zaman kanak-kanak ni. Ke mana pergi dah? Belah badan kita cari kanak-kanak kita ke mana pergi dah? Mana ada dah? Berubah ikut umur kita sekarang. Kan? Itu orang panggil arat. Arat kalau dia berubah mesti ada yang mengubahkan dia, yang menjadikan dia. Kemudian arat boleh bawa diri sendiri tak? Arat tak boleh bawa diri sendiri, mesti tumpang kepada benda lai lain. Tumpang ke jirim. Kalau arat baharu, bermakna jirim jadi baharu juga tak? Baharu juga. Kalau baharu jirim baharu juga, bermakna mesti ada yang menjadikan. Siapa yang menjadikan? Mesti ada yang menjadikan. Nah, itu orang panggil ada tadi. Siapa dia yang menjadikan? Mesti dia ada, mesti dia berkuasa, mesti sifat berkehendak. Otak manusia berpikir tak kata sahaja. Datang Nabi Muhammad, datang Nabi-Nabi yang dahulu cerita, oh yang mengadakan, yang ada yang mengadakan kamu yang berkuasa itu bernama Allah bukti dia diri kamu sendiri ni seluruh alam semesta ni bukti kata wujud dia nampak masalah macam mana pula aa, makhluk ni sebagai bukti tadi saya cerita jirim dan arad mudah lain satu misal lagi saya bagi ini kena catat sendiri. Misalnya, ni, dalamnya ni tak ada. Bandingan dia, tahu dacing. Ya? Eh? Dacing. Dacing ni ada dua dua neraca tak? Eh, dua neraca pula. Dua pinggan dia. Kiri kanan kan? Kiri kanan. Okey. Kiri kanan ni ibarat kita ni ibarat ni ada ni tiada. Kan hukum tu ada dua. Ada atau tiada kan? Betul tak? ada kita dengan tiada kita ni dulu sebelum daripada ada kita bersamaan tahu bersamaan nak ada pun boleh nak tak ada pun boleh kan sebelum mak kita lahirkan kita nak ada pun boleh Allah Ta'ala jadikan nak tak ada pun pakai tak ada lah kita jadi sama banyak tak lah. bahkan ulama sebahagian ulama kata berat balik tak ada sebab asal kita tak ada tapi kita kata bagi sama rata lah senang kan sama banyak ada dengan tiada. tiba-tiba terberat balik ada. Zuhir kita atas dunia. Macam dacing tadi. Boleh tak dacing disengit sebelah tanpa ada yang memberatkan? Tak boleh. Dia mesti ada. Kena berubah barang kat sebelah sini. Diturun tak sebelah, ke, ke sebelah sini? Dacing tadi jadi sengit sebelah kanan sebab ada benda. Kalau tak ada benda, tiba-tiba dacing sengit sebelah. Itu mustahil. Begitu juga. Adanya kita tanpa ada yang menzuhirkan kita, berat balik zuhir kita tanpa ada yang menzuhirkan. Itu mustahil. Mesti ada yang memberatkan balik zohir kita. Otak manusia berfikir tak kata, siapa dia yang memberatkan balik zohir kita? Yang bernama Allah. Sebab itu zohir kita. Kan dacing tadi. Misal dia macam tu ya. Mengaji kalau di petani macam tu lah. Tuk guru bagi misal. Betul tak? Boleh tak dacing? Tanpa ada benda kita, tiba-tiba sengit sebelah. Tak boleh. Dia mesti, kalau dacing rosak itu cerita lain. Dacing elok-elok lagi ni. Tiba-tiba saya ingat sebelah. Mustahil. Dia mesti ada yang memberatkan sebab jadi saya ingat. Begitu juga gambaran kita hidup atas dunia ni. Mesti ada yang memberatkan balik zuhir kita. Sebab itu kita zuhir atas dunia. Kalau tak ada yang memberatkan, otak manusia dia akan berfikir macam tu. Siapa dia? Siapa yang menzuhirkan? Memberatkan balik zuhir kita, siapa dia? Tak boleh nak cerita ke tak? Itu yang Nabi Muhammad datang, Nabi-Nabi yang terdahulu buat cerita. Allah yang menzuhirkan kamu daripada tak ada kepada ah, kepada ada. Okay. tu dalil dia. Yang lain kias. Kalau saya nak cerita satu-satu dalil ni, sampai ke petang tak habis ni. Ha? Tapi saya dah bagi satu dah. ada okay, nampak? Ada soalan? Ha, saya buka lah dalil penting. Jelas ah? Ha? <tuh> Okey, yang pertama jirim arat, yang kedua neraca. Itulah dalil. Nak kata makhluk sebagai bukti wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Okey, yang kedua baqa, apa makna baqa? Sedia. Sedia Allah taala. Lawan dia apa dia? Baharu baharu tu mana ada permulaan atau dijadikan. Baharu yakni ada permulaan atau dijadikan. Mustahil Allah Taala tu baharu. Kenapa? Kalau Allah Taala tu tak ada sifat qidam, Allah Taala tu baharu, bermakna ada yang menjadikan dia. Kalau ada yang menjadikan Allah Subhanahu wa taala, dia tak terlepas daripada daur dan tasalsul. Faham daur dan tasalsul, tak ada dalam ni. Cuma catat sendiri. Kalau Allah Ta'ala itu ada yang menjadikan, kalau dia baru, ada yang menjadikan dia bermakna tak lepas daripada daur dan tasal sul. Apa makna daur? Berpusing. A yang menjadikan B. B yang menjadikan dia A. Patah balik tak? Patah balik. Mustahil tak kalau A yang menjadikan B, B yang menjadikan dia A? Mustahil. Kenapa saya kata mustahil? Yang pertama tak dapat ditentukan Tuhan. Yang mana satu Tuhan? A ke B ke Tuhan? Itu satu. Yang kedua mustahil sebab apa? Berhimpun ada dan tiada dulu dan kemudian dalam satu masa. Macam mana berhimpun ada dan tiada dulu dan kemudian dalam satu masa? Ketika Tuhan A buat Tuhan B, B tak wujud lagi, A dah wujud. Bermana A terdahulu. Pandang pula B pula menjadikan A, A pula tak wujud, B pula wujud B pula terdahulu daripada A jadi berhimpun dah dalam satu masa, dulu kemudian ada dan tiada dalam satu masa tu guru dulu bagi misal macam mana, dia kata, kalau budak ni dia kata, aku kemarin letih, dia kata, kenapa letih mak nak bersalin ayah tak ada akulah bawa mak ke hospital ataupun cari mak bidan mak bersalin lepas sembang-sembang, dia kata, oh tahniahlah dapat adik Kawan dia kata, eh dah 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 kata. Sebenarnya kemarin aku pergi panggil bidan tu, mak aku nak melahirkan aku. Boleh percaya cakapnya ni? Eh tiba dia pergi panggil bidan bermakna dia dah ada di atas dunia. Dia pergi panggil bidan tu bermakna dia dah ada di atas dunia. Eh tiba dia kata mak aku nak lahirkan aku, dia tak wujud atas dunia. Tu orang panggil berhimpun ada dan tiada dulu dan kemudian dalam satu satu masa mustahil. Bandingan dia macam tu lah. Misalan dia. Boleh nampak tak? Nah, itu orang panggil daur itu mustahil tak? Mustahil. Begitu juga tasalsul. Tasalsul mustahil. Macam mana mustahil tasalsul? Bertali-tali. Tuhan A yang menjadikan dia Tuhan B. Tuhan B yang menjadikan dia Tuhan C. Tuhan C yang menjadikan Tuhan D. Sampai tak berkesudahan. Macam batu jalur. Batu rantai jalur. Yang tu pun mustahil. Pertama sebab apa? Sebab tak dapat ditentukan Tuhan. Yang mana satu Tuhan? Kita tanya. Wahai eh, eh, hang Tuhan ke? Ya, saya Tuhan. Habis hang dijadikan tak? Saya pun ada orang yang menjadikan saya. Siapa menjadikan hang? B dia kata. Oh, kalau macam tu hang bukan Tuhan, B Tuhan. Tanya pula B, wahai B hang Tuhan ke? Ya dia kata. Wahai B, hang ni menjadikan sesuatu. Hang macam mana pula? Hang dijadikan ke tak dijadikan? Saya pun dijadikan siapa yang menjadikan hang? C dia kata. Oh, B pun bukan Tuhan. C pula. Eh, larat kita nak cerita panjang. Habis yang mana satu Tuhan? Yang ni, walaupun pada dakwaan, tak ada berkesudahan. Macam etis. Etis kata alam ni semula jadi. Betul tak? Etis, orang apa? Etis, tahu etis kan? Kalau orang Arab panggil dahari. Buat-buat dahari. walaupun pada pada dakwaan, tak berkesudahan. Tapi pada hakikat dia mesti ada kesudahan tak? Kenapa saya kata ada kesudahan? Jawapan dia, sebab kita mencari asal tahu mencari asal antara pucuk kelapa dengan perdu kelapa mana lebih tua pucuk kelapa dengan perdu pokok kelapa ni mana lebih tua perdulah lebih tua betul tak kalau hala ke pucuk dia hala kenaik hala kenaik ke ni tak kesudahan dia kau lama kau naik kau tinggi kau tinggi tapi kalau perdu, makin tinggi pucuk kelapa, adakah perdu makin ke dalam? Tak. Kalau kita kata sedepua masuk ke dalam tanah, setakat sedepua tu ya. Dua depua masuk dalam tanah contoh kita tu. Setakat dua depua tu ya, masuk dalam tanah. Jadi bermakna, yang sekarang kita pandang kepada asal. Bermakna asal tu mana yang lebih tua? Pandang kepada perdu, bukan pandang kepada pucuk. Sekarang kita mencari asal, asal kita apa dah? Melahirkan kita, mak ayah kita. Mak ayah kita, tuk kita, tuk tuk nyang kita, tuk nyok kita sampai Nabi Adam, sampai Nur Muhammad, sampai kepada Allah Taala. Atas pada Allah Taala ada lagi tak? Ha. Habis tak? Macam ibarat macam perdu tak? Macam perdu pokok tadi lah. Sebab apa? Kita tanam pokok kelapa kan? Dia makin lama makin naik. Balik etis. Dia pandang hala pucuk. Hala pucuk memang tak sudah. Sebab itu kita kholidina pihak abadah. Duduk dalam syurga kekal selama-lama tak ada sudah-sudah dah. Tapi kalau pandang kepada perdu, asal ada sudah tak? Sampai ke Nabi Adam, sampai ke Nur Muhammad, sampai ke Allah, atas pada Allah. Pada antiqat orang beriman. Tak ada dah. Atas pada Allah Ta'ala tak ada apa benda dah. Kalau asal Allah dia kata, ada lagi asal Allah dia kata. Oh mana ada, itu bukan antiqat kita. Okay, nampak ya? Jadi mustahil tak tasasul? Mustahil tasalsul. Jadi kalau Allah Ta'ala tu bukan dijadikan, Allah Ta'ala tu bersifat dengan qidam, bermakna Allah Ta'ala tu tak baharu. Allah Ta'ala tu mana tak baharu tu mustahil. Tak baharu tu wajib. Baharu tu mustahil. Mustahil macam mana? Macam saya cerita tadi lah. Kalau dia baharu, dijadikan, bermakna tak lepas daripada daur dan tasalsul. Okey, selesai masalah ya? Okay, ini ambil yang ring ringkas. Okay, yang ketiga pula. Yang ketiga sifat baka. Apa mana sifat baka? Sifat baka yaitu kekal Allah Ta'ala. Apa maksud kekal Allah Ta'ala? Ada Allah Ta'ala tak ada kesudahan. Macam mana ada Allah Ta'ala tak ada kesudahan? Kalaulah ada Allah Ta'ala ni ada kesudahan, kalau ada kesudahan Jadi macam mana nanti orang tanya Kalau ada Allah Ta'ala tu ada kesudahan Jadi macam mana? Apa masalah dia? Kalau Allah Ta'ala ni ada dia ada kesudahan Bermakna berubah tak? Berubah Nah, Kalau ada Allah Ta'ala ni ada kesudahan Bermakna berubah Daripada ada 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 dia Tiba-tiba jadi tak ada Berubah tak? Berubah macam kita Ada kita sekarang ni ada ada kita tiba-tiba mati kita. Bermakna berubah kita daripada ada kepada tiada. Jadi kalau Allah Taala tu ada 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 dia tiba-tiba jadi tak ada. Berubah dia daripada ada kepada tiada. Kalau berubah bermakna mesti ada tak mengubahkan? Arat arat tadi berubah. Mesti ada tak mengubahkan? Mesti ada mengubahkan. Kalau Allah Ta'ala berubah macam tu, mesti ada yang mengubahkan. Bermakna Allah Ta'ala tu arat. Kalau dia arat, bermakna dia makhluk. Kalau dia makhluk, tak layak kita panggil dia Tuhan. Paham? Haringkas, mudah mudah kita nak cerita. Nak cerita panjang-panjang pun sakit kepala. Ya. Jadi hakikatnya Allah Ta'ala ada kesudahan tak? Allah Ta'ala tak ada kesudahan. Kenapa? Ada sifat baka pada dia. Sungguh kata sifat ba baka. Itu dalil dia. Sebab kita memandang kepada makhluk. Makhluk tu yang berubah. Kalau berubah mesti ada yang menjadikan. Yang Allah Allah tak berubah. Dia ada ada sentiasa yang kekal. Tak berubah-ubah. Kalau Allah Ta'ala berubah, mesti ada yang mengubahkan dia, yang menjadikan dia. Kalau dia dijadikan, tak layak kita panggil dia Tuhan. Yang ketiga, yang mustahil. Apa dia? Mustahil dari dia, muka surat sebelah itu, muka surat tiga, dihubungi oleh tiada. Apa mana dihubungi oleh tiada? Ada, ada, ada dia tiba-tiba jadi tak ada. Itu orang panggil dihubungi oleh tiada. Macam kita. Ada, ada, ada kita dihubungi oleh kematian. Tak ada kita. Jadi tak? Jadi tak ada. Okey, habis ya? Boleh nampak ya? Yang keempat. mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Apa mana mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis? bersalahan Allah bagi segala yang baru. Apa mana bersalahan? Allah Ta'ala tu tak serupa dengan makhluk. Sama ada zat Allah, sifat Allah, perbuatan Allah tak sama dengan makhluk. Zat, sifat, af'al Allah tak sama. Ha, ini oleh tutup guru dulu kata apa dia? Kalau kita mengaji Tauhid, bagi paham pegang betul-betul dua sifat. Ini untuk orang awam lah, untuk orang awam paling kurang dia kata pegang dua sifat ni paling kurang. Pertama sifat mukhalafah, kedua sifat wahdaniyah. Mukhalafah ni kita takut di akhir hayat kita ni dengan ilmu kita tak ada. Sayyidina Ali dah kata macam mana dalam, dalam satu perkataan dia, "Mayakhturu bibalika Allahu mukhalifun lidzalika." Apa dia? Ma bibarika. Apa yang terlintas sahaja di hati kamu, Allahu mukhalifun lidzarika. Allah Taala menyalahi akan demikian itu. Okey, betul tak? Terlintas sahaja di hati kita, terbayang sahaja di otak kita, itu bukan Allah. Jadi keadaan ini bila? Keadaan ini yang paling kita takuti sekali di hujung hayat kita. Di hujung hayat kita ni iblis kerja dia dia cuit cuit kiri cuit kanan kita cuit kaki kita belah atas dia tak duduk kiri kanan dengan kaki kita dia berseru menyerupai guru-guru kita menyerupai mak kita menyerupai ayah kita lepas tu ada satu yang berupa pula dia kata hang percaya tu tuhan tuhan datang nak bantu kamu ni kita nak mati dalam keadaan orang nak meninggal dia perasaan dia dahaga kalau air seluruh lautan ni rasa dia kalau dia minum tak cukup lagi untuk dia nak minum dia tak rasa tak puas Ketika tu kalau iman kita tak ada ilmu